filem-filem hebat menghiasi Hari Raya di TV2. Jadi kita berdua sama, tidak pernah jatuh cinta. Mencari Cinta, 5 Syawal, 10 malam. Orang kampung, nothing special about him. Bikers Kental, 9 Syawal, 2 petang. Very, very good. Ali Setan, 10 Syawal, 2 petang. Kau ni memang setan. Seindah Syawal di TV2.